Astaghfirullahalazim. Sabar ya. Allahu Allahu Allah. Dah ada Discord server dah. Tu macam mana saya nak share dengan korang? Saya tengah download data tau tadi. Download data tu lama tau. Boleh tak? Tak pandai lah ya. Terima kasih Azrul. Thank you so much Azrul. Okay, lepas ni kita buka PUBG. Ping ni something wrong lah. Ha. Buat apa tu? Baru keluar van ke tu? Jauhnya. Kuning? Mana tau kuning? Mana tau petai? Mana tau petai? Mana korang tau petai? Mana korang tahu petai? Komen cakap petai. Perai pula petai. Biasa orang nak petai ni jahat. Tak baik. Saya firasat saya jauh-jauh di hati saya, saya rasa pink. Dia macam kita tak nak pergi mana. Allah, communication sebut tak cuma mulak. Hijau dengan kuning ya tadi. Hajar betul petai ni. Kuning je betul. Siapa-siapa nama petai ni? No! Petai! Oh, sakit hati. Astaghfirullahalazim.
sabar ya. Allahu Allahu Allah. Ya, terima kasih lah ya. Korang mesti tengok saya punya live ni ya. Tak apalah ya. Ha. Jahat, tak baik, petai bunuh kita. Okay, kita main last game. Memang tak ada Discord lah. Baru memang tak ada Discord. Hi Limo, thank you so much for the stars. Thank you. Rabbit ni nervous. Banyaknya. Macam fake. Oh tak. Aku baru nak cakap dia fake task. Di mana? Di mana? Cafe. Terpepas. Bye. Oren aman. Buat tas tadi. Oh. Bet apa ni? Sikit banyak tu. Okay, dua orang keluar. Semalam. Hai Mirza, thank you Mirza. Hai Sheikh Muhammad Zaki. Diri ini bagai daun gugur, lemah tak bertepi. Nervous lah. Ini ni nervous lah. Hijau pekat. Hijau pekat masuk mid B. Hijau pekat pergi reactor. Kau tu pusing, pening kepala aku camik. Thank you Faiz for the stars. Thank you so much. Thank you Faiz for the stars. Siapa tadi? Tak nampak. Aku pergi duduk tengok Faiz ni tadi. Siapa weh? Aduh. Weh, siapa weh? Siapa eh? Nampak eh? Betul eh light green. Korang nampak tak? Hijau pekat ke hijau cair? IV ni ke? Kuning? Betul lah, siapa? Aku tak tengok ni, aku pergi tengok komen tadi. Biru, betul lah. Betul lah guys. Hijau pekat eh. Hijau pekat. Okay. Jangan tinggal aku gila. Biru ke apa?
Hijau, confirm eh? Confirm eh hijau? Ke biru ni? Kuning, mana satu? Kuning. Biru ah. Second pula. Cepatlah 20 second. Kuning. Guys, kuning guys. Kuning lah. Aku nak kick kuning ni.